Sementara itu, BN akan memuktamadkan pembahagian kerusi antara parti komponen dalam masa terdekat. Pertimbangan akan mengambil kira pelbagai aspek dan akan diputuskan secara musyawarah. Kita pertimbangkan semua sekali dan kita akan mengadakan keputusan dibuat secara musyawarah lah. Seperti biasa, sebelum pelan raya, dulu lagi susah. Komponen BN ni banyak. Sekarang ni komponen BN hanya ada 3, 4, UMNO, MCA, MIC dan PBRS daripada Sabah. Ya. Jadi daripada Sabah. Jadi 4 saja. Jadi lebih mudah untuk kita bincang. Sekarang ini dalam proses perbincangan, insyaAllah dalam waktu terdekat pasti kita akan putuskan, sebab lepas kita setuju pembahagian kursi, kita akan setuju pula, akan menilai dari segi calon pula.